is Friday, 14th of March. Hey, today is 14th ni saya. 13th of March, 13th of February. Kita sekarang menuju ke utara, nak ke Cameron Highlands. It was a very smooth journey indeed, Alhamdulillah. Cuaca pun sangat cantik. We can see from the north, kereta sangat banyak menuju ke Kuala Lumpur. So it is a first time trip for Aiman dan Azad untuk ke Cameron Highlands. Kita tak pernah pergi Cameron Highlands selama balik from home. So this is our first time, jauh sikit dari Kuala Lumpur. Sebelum ni pergi Tesco, balik Tesco. Ini dia Azan tengah tidur. This is Abah. Senyum sikit sayang. Senyumlah. Mana Aiman? Aiman ada apa-apa nak cakap? Ini bantal busuk Azan dan Azan tengah tidur. Penat. Okay. Perjalanan mengambil masa kira-kira almost 3 hours. Kita nak melihat ladang teh Cameron. Ladang teh Cameron and strawberries. Okay. Until then, Assalamualaikum. Kita sekarang sudah sampai di Cameron Highlands. Tengok sini ada kebun-kebun sayur di kaki-kaki bukit. Masya Allah, begini rupanya penduduk Cameron Highlands menjana ekonomi mereka dengan menanam sayur-sayur daripada kaki bukit. What such a beautiful and a good quality of life. Very organic. Ada, Mama tengok tadi ada salad. Ada. Ada apa lagi, Man? Tengok. Sawah padi. Eh, bukan. Ada. Ah, tengok tu. Jauh sikit. Ada anjing. Takut, Mama. Ada pokok. Wow. Ada bee farm. Eh, cantiknya bunga-bunga dekat Cameron ni. Kita sekarang berada di bee farm dengan Aiman dan Azan dan Abah. Ada strawberry farm. Cantiknya pokok pine dia. Reminiscing the Christmas. Bee farm. Tengok kat sini, bee ni suka tinggal dalam pokok-pokok kayu. Wow, please close, tutup. Banyaknya bee sampai ke belakang. Wow, duduk dengan kayu. Azhar ada apa-apa nak cakap? Tak. Azhar suka datang Cameron Highlands? Suka. Sejuk tak? Kita nak datang lagi. Bye-bye. Kita sekarang dalam shuttle bus nak ke Teh Boh Plantation. See, dia Azan. Tengok tu ladang teh yang sangat hijau. Pekerja di ladang tebo berwarna hijau. Jadi pekerja-pekerja tinggal dekat sini senang nak pergi ke ladang untuk bekerja. Ada pokok lili ke ni? Macam pokok lili. Bunga kertas lebat. Bulung di
么有车上有车下有脚呢？这沟通很厉害，你看这样子很难。Thank you sayang bawa kita datang sini to Cameron Highland Tea Plantation. Nenek atas ni lah, kita nak minum air teh. Berada di depan Tea Heritage Tea Center and Factory Boh di Cameron Highland bersama Aiman dan Azan. So ni bus charter yang kita datang tadi. Atas bukit tu ada ladang teh. Jom man. Tu dia joget. Tidak ada, saya memang pada yang cok. Menuju ke kilang, pintu masuk kilang, factory outlet. Selamat datang ke kilang teh. Boh, pelawat mesti dijemput oleh staff kami ketika melawat kilang teh kami. So now is 3:12. Jalan-jalan ke dalam kilang teh Boh. A trip to a factory. Guni-guni teh Boh sekarang ini. Kilang-kilang dia. Cantiknya kilang dia. Pengasingan. Selepas pengeringan teh akan digradekan mengikut saiznya pada satu suri penapisan bergetar. Tangkai dan serat akan dikeluarkan. Setiap grade teh mempunyai density dan rasanya yang tersendiri. Wah. Ni teh dia. Dusty. Cuba macam pegangan tangan dan Azhar rasa bau dia macam mana? Macam tanah ke macam teh? Rasa apa Azhar? Rasa macam mana? Rasa macam mana Azhar? Dah, okey. Berada di kilang teh Boh. Tingginya kira-kira 1,700 meter dari aras laut. Dengan keluasan sebanyak 465 hektar. Dia boleh mengeluarkan sebanyak 1,250,000 kilogram teh setahun. Okey. Bersamaan dengan 1,710,000 cawan teh sehari. This property is a private property. Such a beautiful landscape in ladang teh Boh. Masya-Allah. We are so happy being at the Cameron Highlands. Kita sekarang berada di tengah-tengah ladang teh. Masya Allah cantiknya. Very green. Di tengah-tengah pergunungan. Yelah tak apalah. Tepi-tepi jalan raya ni ada banyak sayur-sayuran hijau. Abah drive so fast. Selekohnya tajam. Ada cabbage, ada cobis, ada salad, ada jagung, ada air sungai yang sangat cantik. Wow, this is like Oberstdorf, Malaysia. Believe it or not. Masya Allah, Malaysia ada banyak tempat menarik dan cantik. Sama-sama kita menikmatinya. Alhamdulillah. We see everyone. Ada awan di sebalik hutan. Masya Allah. Mari kita bersama-sama bertasbih memuji keindahan alam. Masya Allah, Masya Allah. Banyak-banyak tempat situ dia wakil.
Kita sekarang berada di Kelly's Castle. Ah, jom. Parit lu pergi lagi. Kata nak masuk dalam tu, tak nak buat visit. Tuan-tuan dan perempuan sekalian, inilah Kelly's Castle. Terletaknya di Batu Gajah, Perak. Kira-kira dalam 30 minit daripada Ipoh. Di persekitaran Kelly's Castle ni ada kaunter tiket, ada sudut souvenir shop, tourist information center, ada cafe untuk makan-makan dan tempat letak kereta. Di sini para pengunjung dikenakan sebanyak RM2 if we park our car at the parking space. Okay? Tapi tempat letak parking percuma ada disediakan di belakang kompleks. So green, Masya Allah. Kelly's Castle ni tidak diruntuhkan semasa perang during the war of World War 1 and 2. I'm not sure bila dia dibina. Tetapi untuk menyeberangi Kelly's Castle, kita kena menyeberangi sungai untuk sampai ke Kelly's Castle ni. See? Wah, air sungai dia nampak keruh, tapi I hope no crocodile, no crocodile. Oh, Masya Allah. So beautiful morning, Alhamdulillah. Bersama dengan Aiman, Azan dan Abah, we just had our breakfast at Kampung Changkat. Kampung Changkat, I'm not sure about Kampung Changkat, tapi jalan tu stop over there and we had a good nasi lemak and roti canai dan juga mi kari. Alhamdulillah. And Abah eat it mi bandung. Aiman senyum. Suka tak datang sini? Ni Schwanstein, Malaysia. Kelly's Castle. Apa nama tempat ni, Aiman? Kelly's Castle. Oh, kenapa dah kena tertutup dah Silver Lane? Okay, kita sekarang menuju ke Parit dan Lumut. Yesterday we were in Cameron Highland. Hari ni di Ipoh. Yesterday night at Ipoh. Stay overnight for one night. We saw that Ipoh is so green. Masya Allah. Memang sangat cantik bandar Ipoh. Bandar. We have a good breakfast dekat Kampung Changkat. Gopeng Simpang Pulai. So ada tasik kat sini, Masya Allah. Memang tempat ini sangat berpotensi to be as a camping place. Even kalau dekat Jerman, tempat-tempat macam ni memang penuh dengan orang stay with caravan dan camping. So budget that everyone can afford. Tak payah duduk hotel-hotel yang mahal-mahal semua tu. Ada komuter. Beautiful blue sky. Okay, until then, tadi kita pergi Kelly's Castle di Batu Gajah. On our way to Paris. Sebenarnya ladang kelapa sawit ni dikelilingi bunga-bunga kuning. Ladang sawit di Paris. Kita sekarang sudah sampai di jeti Lumut. Di sini nampak ada sebuah feri hendak menghampiri ke jeti. Okey, dengan Azan, Aiman, Abah dia. Yang, ada sesuatu nak cakap? Tak ada. Kita tak nak datang Pulau Bangkok? Tak. Okey, kita stay sini saja. Jimat-jermat family vacation cuti-cuti Malaysia. Azan, suka datang sini? Tak. Mak, ini sungai ke si ini laut? Muara. Muara. Oh, tengok air dia warna biru. That is Aiman. Wow, Masya Allah. Such a beautiful view. Wow. Okay, kita sekarang nak menuju ke Kuala Lumpur. Di depan kita sekarang ni adanya view-view Gunung Gana yang sangat cantik. Siapa kata Malaysia ni tak ada banyak tempat menarik? Can we see? Kita sedang menyeberangi Sungai Perak. Ke tasik ni sayang? Okay, such a beautiful view. Dekat sebelah sana ada Gunung Gana, Malaysia, Masya Allah. We have lots of potential ecotourism place.
ada lulugana yang sangat cantik, stunning seperti Alps. Kalaulah kita boleh bangunkan kereta api laju sampai ke kaki-kaki bukit tu, so it's like a big achievement for Malaysia. Okay, Aiman, cuba cerita sikit. Kita pergi mana sepanjang dua hari ni? Aiman, di mana orang asli tinggal? Kapanan saya. Ada ke? Dekat rumah Tok Abah. Dekat mana? Dekat rumah Tok Abah. Oh, okey. Mama betulkan sikit, ya. Kebanyakan orang asli tinggalnya di kaki bukit di Cameron Highland. Okey. Orang asli tinggal di mana? Di Cameron Highland. Okey. Orang asli makan apa? Orang asli makan rumput yang bergantung-gantung. Silaplah, dia jual. Oh, jual. Itu jual pasu-pasu bunga. Baku-baku. Baku pakis. Dia makan nasi macam kita. Pakis dia makan paku ke? Tak, sayur paku pakis. Oh. Sayang, saya gembira tak dapat pergi jalan ke menara tak berapa condong tu? Biasa je. Okay, we went to Teluk Intan to see menara condong. Katanya seperti condong. Bagaimana penduduk negeri Perak masih mengekalkan sejarahnya yang tersendiri. So it's like saving the heritage of Teluk Intan.